Apa hukum kita menggunakan kemudahan yang diberikan oleh orang kafir harbi? Boleh menggunakan kemudahan orang kafir. Yang balas kafir harbi atau kafir zimi ni, ada beberapa perkara yang orang Islam tak boleh bermuamalah dengan mereka. Ada disebutkan dengan panjang lebar dalam kitab-kitab fiqh. Kalau jual beli, ada yang boleh, ada tak boleh. Kita boleh jual beli tak orang kafir? Boleh. Semua perkara tak. Contoh, Quran. Tak boleh jual beli ni. Tak boleh.